Okey, hari ni kita nak cuba satu menu baru daripada Secret Recipe. Baru 2 hari dilancarkan. Ada 3, Royal Chocolate, kemudian Snow Macadamia, kemudian Confetti Rainbow. Ni khusus untuk mereka yang nak kek yang agak saiz kecil, tapi sedap. Harganya berapa? Harganya RM75 saja. Okey, jom kita try Royal Chocolate. Bismillah. Sedap. Kita rasa dia punya yang atas ni. Dia punya atas tu sedap. Coklat yang diperbuat daripada dark coklat. Serius, sangat puas hati. Sebenarnya ada 3 jenis. Saya cuba yang mana? Saya cuba yang ni, Royal Chocolate.